Di jalan sini ke bila tu tolak? Kena tolak. Tolak sikit lah. Kita akan goyang-goyang macam tu lah. Tak semestinya. Nak straight boleh. Mesin ni dia bila kita on dia jadi ringan sebab brush tu pusing, jadi dia ada traction. Traction tu maksudnya dia ada movement lah. Movement tu bergerak daripada brush tu. Jadi dia senang nak tolak. Yang ini dia sedut balik lah. Dia settlekan semua kerja lah. Untuk dia bergerak, dia ringankan lah. Kalau kita tak pakai brush dia tak pusing, nak bolak brush.